tentara mau kamu injak pelagi kami. Lihat, injak dulu kami, eh. Berantem dulu sama kami, eh. Lihat ini, eh. Gimana gue, lihat. Lihat ini. Lihat ini, ya, gue, lihat. Lihat ini, eh. Lihat. Lihat ini, ya, gue, lihat. Lihat. Anjing, anjing. Lihat ini. Eh, anjing. Lihat ini, ya, gue, lihat. Lihat. Potong kamu seperti ini. Potong seperti ini kamu, gue, apalagi Marlon di sendiri, di sini. Lihat ini. Abang, lihat. Kami orang Bima Dompu ini. Lihat. Yo, mpe anjing kamu, macam-macam tentara apalagi kami. Sembilan. Laman dulu kami ini. Ada 6, 9.